Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa ta'lim wa ta'lim wa tadhakkur wa tadhkir wa nafa' wa nifaa' wa fa'ala wa sifada wa al-hasara tamasuk kitabillahi wa sunnati rasulih wa bihi wa sahbihi ila hadrat sayyidina syafi'ina rasulillah Muhammad bin Abdullah wa alihi wasallam sallallahu alaihi imam qutbul irsyad wa ibadah rahmatullah mauli wa tahaddath wa ilaluna sayyidina Allahumma barakatuh wa ila arwahi walidina walidikum wa amwatina wa amwatikum wa amwatil muslimin ammah wa man amara hadha masjid sabiqan wa lahiqan wa man tasaddaqa fihi wa man abadallaha fihi inna allaha yatawashahum birahmah wal maghfirah wa yuskinhum al-jannah wa yakhtim lana wa lakum bil-husna fi khairin wa lutfin wa afiyah ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahil rahmatillah adada ma bi ilmillah salatan wa salaman daimain bi dawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala wa la hawla wa la quwwata illa billah rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, muslimin muslimat, hadirin hadirat, tuan-tuan puan-puan rahimakumullah. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah atas segala nikmat yang Allah kurniakan kepada kita, nikmat iman, Islam, serta insya-Allah mendapat keberkahan di bulan Rajab. Kita berada di bulan Syaban, mudah-mudahan keberkahan juga datang kepada kita di bulan ini dan disampaikan kita di bulan Ramadan insya-Allah. Sambil kita beriktikaf di rumah Allah Subhanahu wa taala dan sambil menunggu masuknya waktu salat Isya yang akan kita tunaikan berjamaah, kita sambung kembali pengajian kitab Risalatul Jami'ah atau petunjuk tarikat ke jalan akhirat. Yang akhir sekali kita kongsikan mengenai sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-ghibatu asyaddu minaz zina. Ghibah, mengumpat, yakni menyebut keburukan orang adalah lebih berat daripada zina. Orang yang berzina itu mudah untuk bertaubat, dan kebanyakan lepas dia berzina, majoriti daripada mereka ini menyesal, ada penyesalan, ada keinginan untuk bertaubat kepada Allah. Lain halnya orang yang mengumpat, orang yang suka ghibah. Kalau berzina rasa berdosa, orang ghibah selalunya rasa bangga. Wah, puas hati aku dah cakap dia, puas hati aku dah bagi tahu keburukan dia. Bukan menyesal, bukan merasa bersalah, tapi malah bangga dengan kesalahannya. Oleh sebab itu Nabi bersabda, al-ghibatu asyaddu minaz zina. Ghibah itu yakni menyebut keburukan itu adalah lebih berat daripada zina. Dan sebagaimana yang telah Allah firmankan kepada Nabi Musa alaihissalam mengenai ghibah ini, Allah berfirman kepada Nabi Musa, man mata taiban minal ghibah fa huwa akhiru man yadkhulul jannah wa man mata musirran 'alaiha bahwa awal man yadkhulun nar. Wahai Musa, ketahuilah bahawa siapa yang mati sedang dia telah bertaubat daripada ghibah, mati sempat bertaubat daripada umpatan atau ghibah yang dibuat, maka dia adalah orang yang terakhir memasuki surga.
Kalau dia tobat dari ghibah, menjadi orang paling last, paling akhir masuk surga. Dan siapa yang mati masih suka membuat ghibah, tak sempat bertaubat daripada ghibahnya, kemudian Allah cabut nyawanya, maka dia adalah orang yang pertama memasuki neraka. Alhamdulillah min zalik. Sebab kenapa? Sebab kita umat Islam ni kebanyakan, majoritinya tahu ghibah itu haram. InsyaAllah jamaah kat sini 100% semua tahu ghibah mengumpat orang tu hukumnya haram. Maknanya kita tahu hukum ghibah. Orang tahu, dalam bahasa Arabnya tu alim. Alim tu tahu. Tak semestinya alim semua segala bidang ilmu. Tak, yang penting tahu dalam bab ini. Awak tahu tak hukum solat? Apa wajib? Cara solat? Tahu. Syarat-syarat solat? Tahu. Awak alim tentang solat. Ghibah, awak tahu tak ghibah? Tahu, mengumpat orang, ya, menyebut keburukan orang di belakang dia. Tahu hukumnya? Tahu. Haram kan? Iya. Maknanya awak alim mengenai hukum hakam ghibah. Dikatakan dalam satu bait Syekh Ahmad bin Ruslan dalam Zubab, fa'alimun bi ilmihi lam ya'malan mu'azzabun min qabli ubadil wasan. Fa'alimun bi ilmihi, orang yang alim, orang yang tahu dengan ilmunya, lam ya'malan, tidak mengamalkan, mu'azzabun, maka akan diazab min qabli ubadil wasan, sebelum penyembah-penyembah berhala. Orang alim tak amalkan ilmunya, dia tahu hukumnya haram, dia tak amalkan, patut dia menjauh, malah dia dibuat. Mu'adzabun min qabli ubadil wasan, akan diazab sebelum penyembah berhala. Hal itu sesuai dengan firman Allah yang Allah firmankan kepada Nabi Musa alaihissalam. Orang yang mati tak sempat bertaubat daripada ghibah mengumpatnya, maka dia adalah orang pertama yang akan masuk neraka sebelum orang-orang menyembah berhala. Dosa ini besar, tapi sebab ramai yang buat nampak kecil, dah nampak biasa kan. Dosa ni bila dibiasakan dia nampak biasa. Bila dah ramai yang buat nampak biasa. Perempuan yang buka aurat, apa hukumnya? Haram. Sebab dah ramai yang tak bertudung, yang tak tutup aurat, ya kita biasa saja, tak ada nak ingkar dalam perasaan. Akhirnya ada kekurangan dalam iman kita. Oleh sebab itu sebagian media ini ingin membiasakan orang terhadap dosa. Ini bahaya. Kita orang beriman sepatutnya kalau ada dosa atau kemungkaran itu kan wajib ingkar. Bila mampu dengan tangan kuasa kita, tak mampu dengan mulut. Bila tak mampu dengan mulut, paling kurang dengan hati. Tapi media sosial pandai. Jangan buat maksiat terang-terang di media sosial. Orang dah biasa, nanti awak nampak. Baru awak tampakkan dosa di hadapan orang. Dulu apa sebut? Lelaki lembut tu apa sebut? Nama dia? Lupa lah. Apa dia? Lembut tak? Nyah. Bukan, itu yang jual diri. Yang tak jual diri apa nama? Pondan. Pandan ke pondan. Tengok pondan ya. Kita pelik kalau pondan itu hadapan kita. Tapi media sosial pandai. Pondan ini jadikan pembawa acara, jadikan pelawak, dijadikan main film. Lala sekali kita biasa ada pondan buat lawak, kita gelak, tak ada nak ingkarnya. Ada orang lelaki menyerupai perempuan, kita gelak je. Lala sekali depan kita ni, depan kita lalu kita pergi pasar, kita naik transport umum ni, naik bas ke LRT ke atau yang lain, nampak banyak orang macam tu dah tak ada ingkar sudah. Tak ada nak bagi nasihat. Sebab kenapa? Sudah dibiasakan. Itu dulu pondan dah berjaya sudah. Orang nampak pondan berkawan sekarang. Bahkan dia yang tak pondan pun akan menjadi memondan.
Kononnya nak mengurat dia, kononnya nak setakat nak gurau, padahal itu haram. Seakan-akan kita menyokong dia, teruskan awak jadi pondan, awak disukai oleh orang ramai. Alhamdulillah ya. Nah, sekarang apa yang di tengah dipromosikan? Perzinahan tengah dipromosikan. Karena orang-orang berzina dah berani tampil di media sosial. Ditanya, berapa kali awak? Dengan siapa? Mawa dia. Dengan siapa? Suami orang. Dengan siapa? Isteri orang. Macam mana tu? Ya kita mungkin ingkar mula-mula, tapi kalau dah ramai nanti, dah banyak di media sosial, kita akan biasa nanti. Lala sekali dengar jiran main skandal atau selingkuh, kita biasalah, itu dah biasa tu, biasa tak ada ingkar. Alhamdulillah min zalik. Padahal ingkar dengan hati itu adalah min atafil iman. Orang kalau masih ada ingkar dengan perasaan, dengan hatinya, itu paling lamanya iman tidak. Maknanya kalau tak ada ingkar langsung, maknanya seakan-akan dia ridho bil maksiyah adalah maksiyah, akan dikira maksiyah. Alhamdulillah min zalik. Alhasil di sini pembahasan ghibah ditutup dengan firman Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Musa, dan sekarang kita masuk pada perbuatan zalim, menganiaya. Jangan suka menganiaya orang. Menganiaya banyak jenis. Menganiaya dengan mulut, membuli dengan mulut, dengan perbuatan, dengan sikapnya. Awas anda dari bersifat zalim. Kerana kezaliman itu adalah kegelapan di hari kiamat. Al-zulmu zulmun yaumal qiyamah. Zalim, perbuatan zalim adalah kegelapan di hari kiamat. Kita jangan fikir zalim kepada orang lain. Tak payah jauh-jauh. Zalim kepada anak kita, zalim kepada isteri kita, atau kepada suami kita. Ini bahaya. Mungkin memang orang yang berpasangan dengan suami isteri mudah untuk memaafkan. Itu je yang kelebihan bukan kelebihan nak buat. Ya mungkin ada kelebihan untuk kita dapat maaf tu, kesempatannya besar. Suami bila ditinggal mati istrinya, kemungkinan besar suami itu akan memaafkan segala dosa. Istri bila ditinggal mati suaminya, itu kemungkinan besar si istri juga memaafkan suaminya. Dan juga anak pun insya Allah akan memaafkan ayahnya, atau ayah bila tinggal mati anaknya, ayah pun akan memaafkan anaknya. Alhasil zalim bukan setakat kepada orang lain, wabil khusus kepada keluarga, kerabat dan famili kita. Terutama sekali menzalimi hamba Allah. Dikatakan annal falsal wahidah min mazalimil ibad tukhad fi 700 salatin makbulatin. Dalam satu asar, ini disebut dalam kitab Nafaisil Ulwiyah, atau dalam kitab Manhajus Sawi disebutkan orang yang mengambil satu falas. Falas ini perkiraan 10 ringgit, atau tak sampai 10 ringgit, 5 ringgit. Orang yang ambil 5 ringgit atau duit yang sedikit di pandangan orang, itu nanti kalau dia tak tebus di dunia, Allah akan mengambil untuk balasan dia pahala 700 solat yang diterima. Tak berbaloi ya. Maksudnya kalau ada orang di dunia ini pernah mengambil duit kawannya, duit saudaranya, berapa? Katakan 5 ringgit. Sampai akhirat orang ini tak membayar, tak pulangkan duit 5 ringgit. Akhirnya di mahkamah Allah Ta'ala, Allah akan minta bayaran untuk menebus 5 ringgit tadi adalah pahala 700 solat. 700 solat. Alhamdulillah 700 solat. Kalau kita 10 hari saja solat 50 waktu. Kalau 20 hari masih 100. Maknanya 20 dikali 7. Ada 20 kali 7 ada 140.
Nak menebus tu kena kita solat 140 hari untuk menebus RM5 sahaja. RM5 ni apa sangat? Kita nak isi minyak RM5 sekarang dah tak penuh dah tangki motor. Penuh ya? Tangki motor ya? Tak penuh, dulu penuh lah, sekarang dah tak penuh. Ya tak penuh ya? Melainkan motor budak. RM5 yang sangat ringan, yang mungkin kita fikir sangat murah dan kecil nilainya, dan tapi nanti di hadapan Allah SWT besar untuk mengulangkannya. Sebab apa? 700 solat yang diterima, yang tak diterima tak dikira. Seandainya dia solat 140 hari, semuanya solatnya itu diterima, itulah untuk membayar duit yang dia ambil RM5 di dunia tadi. Alhamdulillah min zalik. Oleh sebab itu adik-beradik, kita adik-beradik dulu ada pinjam duit, ingat terus bayar. Allah RM10 Ustaz, bagi tahu kan? Ingat tak dulu ada saya ada hutang RM10. Oh, saya nak bayar dah, tak apalah bang, halal. Halal tak? Ayatnya seperti itulah, saya nak bayar lah, jangan halalkan ya. Nanti terpaksa pula dia. Jadi ayatnya, ingat tak dulu saya pinjam duit 10, RM20. Ingat saya nak bayar ya. Oh jangan halal setakat RM10. Tapi kalau ayatnya macam ni, ingat tak saya ada hutang RM10, halalkan ya. Itu merompak namanya kalau depan orang. Seakan-akan memaksa orang, alah RM10 minyak tengah habis ni ya. Nak naik motor tengah habis minyak dia RM10, boleh lah penuh. Jadi nak bayar walaupun berapa ringgit saja, kembalikan duit tersebut. Sebab tanggung jawabnya terlalu besar di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Menzalimi hamba Allah sangat besar. Lebih-lebih hutang. Kan kita tahu semua, Nabi bila ada jenazah, Nabi solat. Nabi mensolati. Melainkan jenazah tu ada hutang. Jenazah tu memiliki hutang, Nabi tak solat. Nabi bukan tengok dosanya hamba yang mati tadi, tapi Nabi takut menzalimi orang lain. Maksudnya apa? Maksudnya bila ada jenazah di hadapan Rasulullah, ada hutang dia, banyak dosa dia sebab hutangnya, Nabi yang doakan, Allah akan kabulkan doanya. Doa Nabi akan dikabulkan. Bukankah di solat jenazah Allahumma ighfir lahu, dia lelaki ya, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu, itu paling kurang lah. Bila lafaz ini keluar dari lisan Nabi, maknanya orang ini akan terampuni. Bila dia terampuni, apa cerita dengan orang yang menghutangi dia? Seakan-akan Nabi menzalimi orang-orang yang menghutangi dia. Oleh sebab itu Nabi tak nak zalim kepada yang lain. Tak nak zalim kepada yang lain. Dia jenazah yang ada hutang, Nabi tak nak solat. Sebab kalau Nabi solat, pasti diampuni. Kan faedah atau hikmah daripada solat jenazah kan dapat ampunan sebab doa orang yang solat tadi kan. Ini kalau yang solat Nabi pasti diampuni. Masalahnya orang ini ada hak kepada yang lain. Oleh Nabi tak nak menzalimi yang lain. Bukan sebab hutang, tapi tak nak menzalimi yang lain. Oleh sebab itu ketika orang tersebut ditanggung oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, ya Rasulullah, hutang arwah ni, hutang jenazah ni saya yang tanggung, saya akan bayar. Baru Nabi solat. Maknanya sekarang si dia ni tak ada berkaitan dengan hamba Allah, dan Nabi tak akan menzalim, berbuat zalim kepada yang lain hamba Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala juga seperti itu. Bila berkaitan dengan kesalahan dengan Allah Subhanahu wa taala, maka Allah senang untuk maafkan. Tapi berkaitan hamba, Allah tak nak ikut campur. Ini urusan kamu dengan saudaramu, dengan hambamu, supaya ada keadilan di sana. Maka berhati-hatilah daripada dosa kepada Allah, dan lebih berhati-hati dosa daripada sesama hamba. Khususnya orang-orang terdekat kita, keluarga, jiran ya. Jiran itulah banyak kena ya. Jamaah yang sama, satu lingkungan, satu circle, satu lingkungan, satu kawasan dengan kita, golongan kita ya. Itu yang kita senang buat salah nantinya. Kerana sesungguhnya menzalimi hamba Allah ini dialah satu kezaliman yang tidak akan dibiarkan oleh Allah Subhanahu wa taala.
dikatakan oleh Muhammad. Bersabda Nabi Muhammad SAW, Innal muflisa min ummati man ya'ti yawmal qiyamati bihasanatin kasiratin wa ya'ti wa qad daraba hadha wa syatama hadha wa akhadha mala hadha fa ya'khudhu hadha min hasanati wa hadha min hasanati fa in faniyat hasanatu akhadha min sayyi'atihim faturihat ala sayyi'atihi summa yudzafu bihi finnar. Ini hadis selalu kita dengar, tapi jarang kita renungkan atau kita buat panduan hidup. Dikatakan asal mulanya Nabi bertanya kepada sahabat, atadruna manil muflis? Kalian tahu tak orang bankrupt itu siapa? Para sahabat akan menjawabnya secara zahir, bankrupt yang hutangnya lebih banyak daripada hartanya. Tapi Nabi menjelaskan lagi, innal muflisan, sambungannya, sesungguhnya orang yang muflis, orang yang bankrupt ini daripada golongan umatku ialah siapa yang datang di hari kiamat membawa banyak hasanah, yakni banyak pahala amalan dia banyak, berbukit-bukit dia punya pahala puasa, pahala solat, pahala berjamaah, pahala baca Quran, pahala sedekah, banyak punya pahala orang. Pahala tolong orang, banyak sangatlah pahala tahajud, pahala solat sunnahnya, banyak bawa pahala dia di kiamat. Tetapi dia datang ya, di hari kiamat itu sudah memukul si fulan. Orang ini pernah dipukul dengan tangannya, dia boleh zalim dengan tangannya. Orang tak salah atau alhasil buat kezaliman dengan memukul, mencubit, dan yang menyakiti dengan tangan. Sudah memaki si fulan, mulutnya tak menjaga mulut, jahat mulut, suka maki, mencaci, menggibah sejenisnya. Juga merampas hak si fulan, ada hutang tak bayar, harta pusaka dia kuasai, tanah jiran dia ambil juga, kebun jiran pun dia ambil. Ini dibawa semuanya sampai kiamat. Akhirnya apa? Lalu Allah Subhanahu wa taala mengambilnya untuk diberikan ini dari hasanahnya. Maka Allah akan memberikan, siapa yang kena pukul oleh fulan ini? Maka orang yang dipukul tadi, saya ya Allah, dulu dia pernah pukul saya, jumpa saya je habis kepala ni, tang-tang macam dah macam apa, rebana, kopang. Kan ada orang macam, apa khabar? Pukul. Ya mungkin niatnya gurau, tapi sebagian orang kalau selalu setiap jumpa kompang, pang. Ya tak terima nanti urusannya di akhirat. Orang ni mungkin tak mampu nak balas di dunia, nanti di akhirat angkat tangan. Saya ya Allah pernah dipukul kepala saya, badan saya pernah dijubit, pernah disakiti oleh dia. Ambil ni pahala dari dia, pahala. Orang itu asalnya pahala sedikit, ditambah pahalanya ahli puasa tadi atau ahli sholat tadi, banyak ada punya pahala. Kemudian dan orang itu dari hasanahnya yang lain pula, dia ambil lagi untuk yang lain, sehingga bila sudah habis semua hasanahnya, yang berbukit-bukit amalan kebaikannya habis untuk bayar hutang sana, bayar hutang sini. Maka masih ada orang yang menuntut, saya Allah belum diadili, dia pernah memaki, mencaci saya, datang dan menuntut kepada dia. Akhirnya Allah mengambil orang yang menuntut tadi dosa-dosanya, dosa-dosa orang itu, dan dilonggokkan ke atas dosa-dosa ahli ibadah tadi. Kemudian akhirnya berbalik gitu. Yang mula-mula datang dengan berbukit-bukit pahala, last sekali endingnya, penutupnya, akhirnya dia berbukit-bukit dosa. Kemudian dia pun dilontarkan ke dalam neraka. Nauzubillah min dzalik. Nauzubillah. Itu orang adalah muflis. Dia confident dah masuk barzakh. Oh, saya ahli ibadah, saya ahli baca Quran, saya ahli qiyam, Masya Allah sudah confident sangat. Lala sekali dia tak ingat dengan kesalahan dia. Sebelum masa ini datang, dan ini pasti berlaku dan terjadi. Oleh sebab itu kita kena muhasabah diri.
Siapa orang yang pernah kita maki? Ibu, ayah, terus minta maaf. Ya, terus minta maaf kepada ibu, ayah, kasar kadang mulutnya tak sedap. Istri, minta maaf kepada istri. Jiran, minta maaf kepada jiran. Tak mampu nak minta maaf langsung, mesej lah atau telefon dia. Minta maaf ya, hari itu saya silap, saya maki awak nak maki boleh lah, makilah. Maki via telefon kan senang sih dia. Tapi masalahnya hutang hati-hati ya. Hutang hati-hati. Yang dulu suka curi mangga, ingat-ingat mangga sampai itu jadi mangsa kita dulu. Mungkin di kebun dulu ada durian ya, durian orang asyik bersih ya. Orang tu nak jual dah bersih ya. Siapa yang ambil tu? Hati-hati ya. Ingat tebus sekarang. Kalau memang orang tu dah meninggal, tapi antum tu dah mati Ustaz. Ada anak tadi, ada Ustaz, bagi anak, bagi ahli warisnya. Datang ke rumahnya, tuan ni siapa? Saya dulu jiran ayah tuan. Oh iya ke? Saya ada curi durian dulu, tak banyak, 10 kilo. 10 kilo dikali 20 ringgit, ya, dunialah 200 ringgit. Daripada 200 nanti di akhirat kita tak bayar, baik kita bayar di dunia. Dulu yang masuk restoran, sampai sekarang pun ada orang itu. Masuk restoran, ambil udang, ambil ikan, ambil daging, bayarnya berkedil dan nasi. Ada tak orang itu? Yang pengalaman tu yang ada restoran. Apa tuan lauknya? Sup. Sup je, sup biasa. Lepas tu sambal berkedil. Padahal makan ayam, makan udang. Alhamdulillah. Ini masih ada orang macam ni. Hati-hati nanti di akhirat. Walaupun dia 24 jam di masjid, kalau kerjanya macam ni, saya tak masalah. Ya maksudnya neraka juga ya. Sesuai sabda Rasulullah SAW. Orang mungkin tak tahu owner tu atau siapa peniaga tu tak tahu mungkin, tapi Allah tahu. Malaikat dah tulis udang ni awak curi ya. Ini siakap ni hilang ni ya. Siakap, kemudian astagfirullah. Sebelum kita sampai pada masa tersebut, maka renungi, muhasabah, hitung mana yang salah ya. Dulu masa-masa kita dah balik masih jahat juga ni, kesalahan kena tebus. Kalau memang orang tu dah mati, meninggal, bagi ahli waris. Kalau ahli waris dah tak ada, macam mana Ustaz? Ahli waris pun saya tak tahu Ustaz. Orang tu dulu jual di di pasar tani atau pasar di bazar Ramadan. Lalu sekali tahun pun dah tak ada. Berapa tahun dah tak ada orang. Padahal saya hutang dulu atau saya curi makanan dia. Kalau macam tu, orang tu dah hilang jejaknya, tak dapat kita cari. Ingat berapa yang kita ambil. Nominalnya berapa, jumlahnya berapa? Mungkin 200 kalau 200 sedekah ke masjid atau ke surau atau bagi anak yatim atau bagi miskin, diberikan dengan niat pahala 200 ya Allah saya hadiahkan kepada orang yang saya hutang kepada, atau orang yang pernah saya ambil duitnya yang sekarang dia tak kehilangan jejak gitu. Seandainya nanti dia datang menuntut di dunia ini, saya akan bayar juga. Ini untuk untuk down payment. Untuk down payment lah. Jadi sekiranya dia datang, saya akan langsaikan. Tapi kalau dia datang, ya ambillah down payment nanti di akhirat. Itu cara daripada menebus dosa atau hutang kita sesama makhluk bila orang tersebut sudah mati atau tak ada ahli warisnya. Hati-hati ya, mungkin lemah orang tersebut di dunia, tapi di akhirat Allah Maha Kuat. Allah yang akan mengadili nanti daripada hamba-hambanya. Jadi cari dulu orang tersebut mati, kata kita, cari ahli warisnya, tak jumpa baru sedekah. Sedekah pahalanya bagi dia, dan juga niat bila dia datang ahli warisnya, dia datang atau ahli warisnya yang datang, kita bayar juga, bayar kali kedua.
Baik, jika anda terjebak dalam suatu kezaliman terhadap seseorang, maka hendaklah anda mencari jalan untuk keluar daripadanya. Sama ada dengan membiarkannya menjalankan kisosnya. Ini bahaya ni. Ada orang pernah potong tangan orang. Ya, nak buat macam mana lagi? Tuan minta maaf, saya telah potong anak tuan, tangan anak tuan. Bukan minta maaf saja, kata tuan tu, saya nak kisos. Dia hulurkan tangan. Kisos juga, bukan tangan dengan tangan kan, jadi itu kan. Kalau tak nak tangan, maknanya berapa? 50 ekor unta. Bayar harga 50 ekor unta. Satu ekor unta 30.000 kali 50, 1,5 juta. Walau alam berapa 1,5 juta gitu. Dikali sendiri, harga unta pun naik turun ni. Ini sama ada dengan membiarkannya menjalankan kisosnya. Kisos ini baik ujung tangan atau dia nak pukul kita, pukul lah. Dulu saya pukul awak kan, pukul sekarang. Bila lebih sikit bonus ya. Baik, suruh pukul. Kalau dia nak maki, saya pernah maki awak. Maki apa? Keledai. Anak nak maki, anak nak maki balik. Makilah. Tapi tak nak maki di sini, maki di masjid. Tak apa, maki je. Keledai, cukup sekali. Tapi kalau makinya 10 kali, ya 10 kali. Itu kisos. Kalau dia nak kisos. Ini cara keluar daripada kezaliman kepada hamba. Membiarkannya untuk menjalankan kisosnya. Potong tangan ke, cacian ke, pukul ke. Bukan zakat hamba ni, Nabi pun. Kan cerita orang famous tu ya. Nabi ketika meluruskan saf ketika nak perang Badar, kan ada seseorang yang nak minta kisos kepada Rasulullah sebab dia merasa sakit ketika Nabi luruskan saf tu, sakit perutnya. Jadi nak kisos Nabi, nak pukul juga. Lalu sekali Nabi, baik, sebab aku buat salah, kisos. Kata orang tu, saya ni perut besar, masih kena tu, kena kulit. Perutnya besar ya? Bajunya dia nampak tu. Dan nampak. Jadi masa kena Nabi dengan tongkat tadi kena kulitnya. Nabi kan ada jubah. Jadi Nabi nak apa? Disuruh minta dibuka supaya tak kena kulit perut. Lalu sekali dibuka oleh Rasulullah, mempraktikkan daripada syariatnya. Walaupun kemudian bukan dibuka oleh sahabat tadi, tapi dipeluk oleh sahabatnya. Dikatakan sebelum aku mati ya Rasulullah, aku ingin kulitku bersanding atau menempel dengan kulitmu nanti sebagai saksi di akhirat. Istilahnya apa? Istilahnya Nabi pun membiarkan orang mengkisos Nabi. Mengkisos itu membalaslah, bukan kisos potong tangan atau bunuh. Ya. Baik. Cara pertama, biarkan dia ambil kisosnya. Jika dia itu dari jenis kezaliman pada tubuh badan, ataupun dengan minta dihalalkannya, bayar hutang kalau hutang atau minta halal. Jika dia itu dari jenis kezaliman kehormatan diri, kezaliman kehormatan diri, difitnah. Orang ini pernah zina, alhamdulillah, difitnah, kehormatan diri. Ini yang mencuri duit masjid dulu orang ni lah, padahal dia tak mencuri, kan kehormatan dirinya kan, marwah dia kan jatuh. Jika dia itu dari jenis kezaliman kehormatan diri ataupun dengan mengembalikan apa yang diambilnya, jika dia itu dari jenis kezaliman harta benda, minta halal bila dari kehormatan diri dan kembalikan bila daripada jenis harta benda, pulangkan. Orang yang dah merompak, berapa hasil rompakan? Berapa hasil rasuah? Berapa hasil korupsi? 3 juta. Taubat saya kata sekarang. Jangan taubat saja, pulangkan duit 3 juta. Pulangkan hasil rompak 5 juta. Kalau tak pulangkan, tak terima taubatnya. Tak terima taubatnya. Kalau macam tu nak jadi perompak dulu. Kalau dah kaya, taubat nanti. Senang je. Dah pencen, dapat 10 juta pencen sudah merompak. Tapi Allah Ta'ala tidak akan menerima taubatnya, melainkan duit-duit yang dia ambil itu dipulangkan semua pada tuannya, pada yang punya. Disebutkan dalam sebuah hadis, Nabi bersabda, "Man kanat alaihi li akhihi madlimatun falyastahilla minhu qabla an ya'tiya yawmun la dinara fihi wa la dirhama innama hiya al-hasanatu was-sayyi'at." Barang siapa yang menanggung kezaliman buat saudaranya,
hendaklah segera dia minta dihalalkan daripadanya sebelum tiba hari yang tiada lagi berguna wang ringgit selain daripada hasanah dan sayyi'ah, yakni balasan diambil pahalanya atau dia akan menerima ke dosa kesalahan orang lain. Jika anda tidak dapat mengembalikan setengah kezaliman itu hingga sama sekali tidak mungkin, meskipun sudah mencoba dengan berbagai cara, maka hendaklah menunjukkan diri dengan sebenar-benarnya kepada Allah SWT. Tunjukkan kefakiranmu dan ketidakterdayamu agar si terzalim itu merelaimu, meridhoimu. Kemudian hendaklah anda berbanyak doa dan istighfar terhadap orang yang terzalim itu. Mudah bila kita buat zalim, kemudian yang dizalim itu memaafkan. Masalah kalau kita minta maaf, dia tak maafkan. Ya kan, kalau setakat memaki mungkin boleh maafkan ya. Kalau setakat mengambil duit 10 ringgit boleh maafkan. Tapi kalau 500 ribu yang diambil, minta maaf saya dah bankrupt, tak ada duit lagi saya ini, boleh kita maafkan? Susah gitu. Maknanya di sini oleh Muhaddad betul-betul tunjukkan keperluan kita, kefakiran kita kepada Allah, minta betul-betul doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan anda menghindarkan diri dari mengalirkan darah kaum muslimin, membunuh, melukai, merosakkan barang-barangnya dan harta bendanya, baik pada masa kegaibannya maupun masa kehadirannya. Sebagaimana anda menghindari semua itu buat dirimu. Sebab siapa yang membantu orang muslim, niscaya Allah akan membantunya, dan siapa yang menyia-nyiakan orang muslim, niscaya Allah akan menyia-nyiakannya. Ini merupakan satu hadis yang selalu kita dengar sebelumnya, ya. Akan tapi jarang kita amalkan. Bahaya, ya. Bersabar saja sudah. Lebih-lebih kalau di jalan raya. Jalan raya ini sekarang dah macam-macam orang tu. Kalau dah biasa potong, ya kita rito je dah, nak potong. Bukan kita nak ada potong tu tak terima, dia langgar dari orang, dia pukul bahkan orang tu. Alhamdulillah. Dosa memotong tu tak seberat dosa memukul. Mungkin dosa memotong tu menyakiti, kalau itu dosa lah kan. Tapi kalau orang tu darurat, sebab ada kereta tu sepatutnya dia laju sikit, dia laju 10 km per saat, slow ya dia. Traffic light kat depan tu dah hijau, dia slow kan. Ya nangis juga kita tunggu di belakang dia. Yang mau tak mau kan kita potong juga walaupun dari ini ya. Mungkin dari kiri itu salah lah. Tapi masalahnya hati-hati daripada buat salah atau menyakiti orang Islam di dunia ini. Sampai memukul, memecahkan cermin, menendang driver rider ditendangnya set mirror orang sampai patah. Sebaik dia tak jatuh. Ada sebagian yang jatuh dilanggar balik, alhamdulillah ya, dosa lebih besar lagi. Alhasil akhirnya perbuatan dosa itu senang dilakukan, padahal tanggung jawabnya sangat susah nak dilangsaikan nanti di akhirat. Mudah-mudahan Allah SWT menjaga kita daripada berbuat dosa kepada Allah, lebih-lebih berbuat dosa selama hamba. Bila kita buat salah, buat dosa, jangan tangguh, jangan diakhir-akhirkan untuk minta maaf, dan kita kalau dengan Allah istighfar kepada Allah SWT. Mudah-mudahan dapat keberkahan insyaAllah di bulan Rajab dan di bulan Sya'ban ini kita dimudahkan untuk ibadah, baca Quran, dijaga kita dari dosa-dosa di bulan Ramadan insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma hdina bihudak wa ja'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siyak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asawaka hasbunallahu wa ni'mal wakeel wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azim. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Jazakumullah khairan katsiran. Terima kasih saya ucapkan atas segala perhatian, kesilapan, kekurangan atau ada kasar dalam penyampaian mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wal hidayah wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر الله